Kalau ada mangsa yang anda rasa mengalami simptom kelesuan haba ataupun strok haba, ingat anda perlu berikan bantuan kecemasan strok haba kepada mangsa ni. Pertama sekali, bantuan yang anda perlu berikan adalah bawa mangsa ke tempat yang lebih teduh. Yang kedua, longgarkan pakaian mangsa. Kalau pakai topi, buka topi. Kalau ada jaket, bukakan stokin dan juga kasut sebab kita nak benarkan ada permukaan kulit yang terdedah kepada udara dan supaya peluh boleh keluar, dan peluh ini apabila diserap oleh udara akan menyejukkan tubuh mangsa. Bantuan ketiga yang paling bermanfaat dan paling efektif adalah jirus air ke atas badan mangsa. Ini adalah kaedah paling efektif untuk menurunkan suhu badan mangsa. Untuk muka dan juga kepala, boleh ambil air tersebut dan basah-basahkan. Jadi dengan menjirus air, kita boleh turunkan suhu badan mangsa, tapi tak perlulah sampai you all cari air yang sejuk. Air berais tak perlu. Apa-apa sumber air daripada paip pun sudah cukup dan ia boleh menurunkan suhu badan mangsa dengan efektif. Kalau mangsa sedar dan mangsa boleh minum dan boleh telan, boleh berikan apa-apa air putih ataupun air isotonik, tapi tak perlu berikan apa-apa untuk dimakan sebab kita takut makanan ni lebih banyak menarik air dalam badan, lebih menyebabkan badan dia dehydrated. So tak perlulah makan ya. Minum tu boleh, tapi apa-apa pun mangsa perlu dibawa ke hospital dengan segera untuk diperiksa dan diberikan rawatan lanjut oleh doktor.